Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat-sahabatku semua di mana anda berada. Semasa saya sekolah dulu saya cukup minat dengan geografi. Geografi nombor 1, nombor 2 history, sejarah. Itu memang favorite sampai hari ini. Sejarah-sejarah tentang Mughal, sejarah-sejarah tentang Kublai Khan, Genghis Khan, sejarah-sejarah tentang penguasaan Mongol sampai ke Turki, sampai ke sebahagian Eropah Timur. Hanya orang Mughal ni, Kublai Khan ni, gagal untuk menakluki Nusantara. Dia gagal, salah satu faktor adalah kerana badai di Laut Cina Selatan yang memukul sebagian besar armada Kublai Khan. Sampai dia ke Singosari, dia dikalahkan oleh tentera Singosari. Jadi dia tak dapat menjajah jauh lah. Jadi semasa tu Jawa yang paling banyak penduduk kan. Jadi kepentingan dia untuk menakluki Jawa tu memang tinggi lah. Dan sejarah ni mengajar, sejarah ni berulang yang sudah. Cerita berkenaan dengan geografi. Masa sekolah rendah tu, saya boleh hafal nama-nama negeri di Amerika Syarikat lah. Saya pun pelik daripada Vermont, New Hampshire, Massachusetts, Connecticut, Rhode Island, New York. Ke selatan Virginia, West Virginia. Bawa ke selatan lagi Georgia, Arkansas, Tennessee, Florida, New Mexico, salah. New Mexico, Texas, Tennessee, Mississippi. Saya pun kadang-kadang kemampuan saya menghafal, mengingati negeri-negeri di Amerika Syarikat ni. Kadang-kadang orang Amerika pun ditabik lah. Macam mana orang Malaysia boleh hafal nama-nama negeri di Amerika Syarikat. Sampai ibu negeri ni pun saya boleh ingat lah. Macam New York State lah. Ibu negeri dia Albany ya. Ada orang yang boleh ingat Albany. Macam California, Los Angeles ada, San Francisco ada. Tapi ibu negeri dia Sacramento. Itu kadang-kadang saya pun pelik macam mana saya boleh hafal. Apa lagi Indonesia tu saya boleh hafal daripada Sabang sampai ke Merauke. Tiap provinsi tu saya boleh hafal tu tak? Aceh, Sumatera Utara, Riau, Sumatera Barat, Jambi, Sumatera Selatan, Bangka Belitung, Kepulauan Riau, Lampung, Banten, Jawa Barat, DKI tu daerah daerah istimewa, daerah khusus Indonesia ataupun DKI Jakarta. Bagi Jawa Tengah, Yogyakarta itu satu provinsi tu, daerah istimewa tu. Lepas tu Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara Barat, itu di mana Lombok dengan Sumbawa tu sebahagian daripada Nusa Tenggara Barat lah. Lepas tu Nusa Tenggara Timur, Maluku Utara, Maluku Tengah atau Maluku Selatan, Papua Barat, Papua, Kalimantan Barat, Kalimantan Selatan, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, Sulawesi Selatan, Sulawesi Barat,
Sulawesi Tenggara, Sulawesi Tengah, Gorontalo, Manado. Kadang-kadang orang Indonesia pun pening tau. Dia kata, saya orang Indonesia, saya tahu apa. Dia kata, kamu tak tahu. Kamu tahu di mana Halmahera? Termenung dia. Dia kata, kau orang Indonesia, Halmahera di mana? Halmahera dia tak tahu. Di situ ada Pulau Bacan, Pulau Ternate, Pulau Tidore, Pulau Jaiholo. Jadi di situ saya sendiri kadang-kadang, yalah, daya ingatan saya ni kuat. Jadi bila kita tahu sebenarnya, kita tahu macam-macam hal lah. Jadi bila cakap pasal Indonesia kan, orang Madura datang, Indonesia susah apa? Tapi dia cerita hal Madura yang sebenar. Dia belum cerita lagi hal Surabaya. Padahal Surabaya dengan Madura tu sebelah menyebelah. Dia cerita tentang Madura. Yang susah tu Madura. Surabaya tak susah. Surabaya tu kota maju. Pendapatan per kapita dia tinggi. Malah Surabaya tu pendapatan per kapita dia sama dengan Malaysia tu. 13 juta penduduk Surabaya tu punya pendapatan per kapita 33,000 US dollar tu, mengikut ukuran purchasing power parity tu. Mana orang Surabaya tu makmur. Jadi bila cerita-cerita, tempat saya susah tu, memanglah Madura yang susah. Bukan orang Surabaya yang susah. Jadi kadang-kadang dia orang sendiri pun tak tahu negara dia tu. Itu saya selalu tempelak dia orang tu. Sebab saya tahu banyak benda-benda yang apa, ada Indonesia tu punya advantage lah. Dia ada punya kelebihan banyak. Orang dia sendiri tak tahu. Contohlah dia datang ke Malaysia, memanglah kita membangun kan. Kita ke depan lah. Rata-rata Malaysia ni ke depan daripada Indonesia. Tapi ada daerah-daerah tertentu di Indonesia tu maju. Contoh Jabodetabek. Tahu apa dia Jabodetabek? Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang, Bekasi. Itu seluruh tu penduduk dia 32 juta. Punya pendapatan per kapita atas sikit pada Malaysia. 32 juta rakyat Jabodetabek tu, pendapatan per kapita dia tinggi sikit pada Malaysia. Sebab apa? Dengan 32 juta penduduk tu, pendapatan daerah kasar dia, purchasing power parity, GDP, gross domestic product, untuk 32 juta orang-orang di Jabodetabek tu, 1,050 bilion dolar US tu. Sedangkan Malaysia $1,000, pendapatan kita 1,000 bilion atau 1 trilion. Jadi Jakarta tu atas sikit pada Malaysia. Tapi bila kita keseluruhkan Indonesia tu, dia punya standard sama dengan ASEAN tu. ASEAN ni kalau kita rangkumkan, pendapatan per kapita dia lebih kurang, kalau ikut GDP PPP lah, lebih kurang $14,000 US lah. Kalau kita ambil keseluruhan ASEAN ni lah. Di mana Indonesia pun $14,000 US per tahun. Jadi dengan penduduk yang 40% daripada keseluruhan ASEAN tu, Indonesia tu pegang 40% ekonomi, kek ekonomi ASEAN tu, 40% Indonesia yang pegang. Jadi fakta-fakta ni banyak orang tak tahu tau. Jadi kalau kita kata Indonesia, memang secara keseluruhan dia di bawah kita, tapi penduduk dia 270 juta. Kita 32 juta. 32 juta kita tu kalah kita dengan Jakarta. Jabodetabek tu pendapatan per kapita dia lebih sikit pada kita. Kita
kalau ikut ukuran purchasing power parity, kita berada pada 3 apa ni, 30,000 US dollar kan. Jabodetabek tu 33,000 US dollar. Jadi 32 juta penduduk Jabodetabek tu pendapatan lebih sikit pada Malaysia. Itu ukuran yang sebenarnya tu. Banyak orang keliru. Bila kita ambil rangkus keseluruhan Indonesia, memanglah dia sekitar 14,000 US dollar per kapita. Itu standard ASEAN. ASEAN ni purchasing power parity per kapita dia 14,000 dolar. Indonesia pun 14,000 dolar. Tapi Indonesia pegang 40% pasaran kekayaan ASEAN ni. Itu yang kadang-kadang bila kita dapat info pada orang-orang yang daripada pelosok ni, yang sekolahnya pun taklah, kebanyakan sekolah rendah aja. Jadi info tu macam mana kita boleh harap kan? Info tu tak tepat. Kalau kita ambil portion tertentu di Pulau Jawa, contohlah Jakarta punya gross domestic product purchasing power parity 1,050 bilion. Surabaya 425 bilion. Kuala Lumpur dengan Surabaya tu sama. Kuala Lumpur 450 bilion, Surabaya 425 bilion. Jadi kita kadang-kadang kita ni tak check tu, tak double check, maka kita bagi salah persepsi. Orang Indonesia salah persepsi tentang kita, kita salah persepsi dengan Indonesia. Ini saya cakap ni punya data. Cuba cek purchasing power parity gross domestic product untuk ASEAN country daripada IMF. Cuba cek. Apa tak betul tak saya cakap? Jadi jangan kita pukul ratakan orang Indonesia tu miskin. Salah. Salah benar. Jadi core dia tu di Jakarta kan, 10% orang yang paling top di Jakarta tu kaya-kaya. Itu sebab rumah-rumah di Jakarta tu, di Jakarta Utara tu, dekat pelabuhan Tanjung Priok, depan rumah tu kapal mewah. Dia orang ada yacht. Jadi jangan kita ambil sebagai average. Average betul lah kita di atas Indonesia, tapi penduduk kita 32 juta. Jadi kita nak bayangkan kemiskinan satu negara itu mesti sama saiz itu. Negara itu harus saiz dia sama. Macam kita dengan Sri Lanka, penduduk 30 juta, Sri Lanka 30 juta. Pendapatan per kapita Sri Lanka lebih kurang 13-14 ribu US dollar. Okey? Malaysia 30,000 US dollar. Tentulah kita mengalahkan Sri Lanka. Tapi jangan kita samakan dengan Indonesia. Indonesia tu negara besar. Ada tempat dia miskin, ada tempat dia kaya-kaya. Yang kaya dia minta maaf lah. 10% rakyat Indonesia yang kaya tu kita dah kalah. 10%. Kita kalah. Apalagi 20%. Kalau ikut pada data pada World Bank ataupun IMF, 20% penduduk Indonesia tu middle class lah. 20% middle class daripada 270 juta penduduk Indonesia, atau sekarang ni mungkin 275 juta penduduk Indonesia tu, hampir-hampir 60 juta tu upper middle class. Jangan kita pandang pendatang-pendatang yang ini. Banyak dia orang ni ambil information pada media. Media ni tengok siapa backing dia. Kalau media tu nak jatuhkan negara yang dia nak cuba jatuhkan. So media ni kebanyakan dia dikontrol oleh company-company besar luar negara. Dia bermain di situ, dia punya saham besar. Jadi cara media menulis tu ikut kehendak pelabur tu. Pelabur tu cuba nak dapatkan kekayaan negara tu. Maka dia upahlah orang tulis yang bukan-bukan.
pemerintah tempatan kadang-kadang tak boleh buat apa-apa sebab dia orang ni banyak duit. Kita banyak cerita ni macam-macam hal dia kan buat. Orang banyak duit, company banyak duit, dia dah pegang media, dia dah pegang sebahagian daripada birokrasi dalam negara tu. Dia boleh buat sesuka hati dia. Itu kadang-kadang kita dapat media pada seorang tu, oh macam tu, jumpa orang seorang ni macam tu cerita dia. Itu dia berpandukan pada media. Contohlah yang dia kata begal tu, apa dia begal? Perompak ni selalu keluar dalam berita. Sok khabar memang suka berita tu. Bila banyak perompakan, banyaklah berita tu keluar. Itu kan menarik perhatian pembaca kan. Tapi saya dah ikuti trip orang yang mengelilingi Indonesia ni. Ramai yang mengelilingi Indonesia ni. Malah orang-orang Malaysia pun ada yang sampai 4 tahun tu menjelajah Indonesia tu secara solo. Ada beberapa orang lah, budak-budak Malaysia ni naik motor Vespa round Indonesia. Tak seorang pun ada masalah. Elok aja. Dia orang ambil visa 1 tahun round Sumatera 1 tahun. Lepas tu ambil visa round Jawa pula. Ambil visa round pula Sulawesi. Ambil visa lagi round pula Flores semua ke timur sana sampai ke Papua. Tak ada masalah pun. Tak ada siapa pun nak merompak menyamun. Yang buat road trip Indonesia macam tu 4 tahun, 5 tahun dah sekarang dia menjelajah Indonesia. Masih lagi. Dua orang pasangan ni daripada Jakarta tu. Dia dah round Indonesia. Ni dah tahun ke-6 tu. Sekarang ni dia berada di Sulawesi. Tak sekali pun dia kena samun. Jadi berita dalam TV, berita yang keluar dalam surat khabar ni, kadang-kadang kita jangan ikut sangatlah. Berita surat khabar ni dia untuk pancing pembaca. Ada budak Cina seorang tu, budak Cina Indonesia, nama dia Ricky tu. Dia ada pengalaman dia hitchhiking lah. Hitchhiking tu dalam bahasa tempatan sana banyak orang kata menebeng tu. Malah kita pun dulu pakai juga perkataan tebeng tu, menebeng. Kita minta belas kasihan orang tu menebeng lah namanya. Tapi bahasa tu dah tak dipakai di Malaysia. Di Indonesia masih pakai menebeng. Dia menebeng lah. Menebeng makna dia tompang kenderaan daripada Sabang sampai ke Merauke tu. 2 tahun perjalanan dia. Tak sekali pun dia ada masalah. Di China. Cuma sampai dekat Sulawesi Tenggara tu, dekat Kendari tu, naik kereta ada tempat di mana warga Cina banyak bekerja di sana lah. Sebab lombong nikel kan. Jadi warga Cina ni banyak kan technician, engineer, orang yang berpendidikan tinggi kan. Dia perlukan orang macam tu. Jadi banyaklah dia orang gunakan. Sedangkan rakyat tempatan tu majoriti. Lebih pada 90% pekerja tu rakyat tempatan. Tapi dia sebabkan warga Cina ni ada beberapa ribu, dia besar-besarkan lah, dia heboh-heboh kan. Seolah-olah Cina nak menjajah Indonesia. Ini kan bisnes. Lagipun dia orang gunakan bahasa Cina, bukan menggunakan bahasa Inggeris. Cina dia tak pentingkan bahasa Inggeris. Jadi nak cari orang yang keterampilan berbahasa Mandarin di Indonesia tu apa kerat aja. Jadi paksalah dia bawa orang dia. Tapi bagi buruh-buruh di bawah, majoriti orang tempatan. Dia sampai di Kendari tu, di utara Kendari lah, tempat di mana banyak perusahaan. Orang sana kata tambang nikel kan. Kita kata lombong. Dia kena tahan lah di sana. Dia kata saya orang Indonesia Pak. Orang tak percaya, buka IC tengok KTP. Baru. Itu sekali je masalah dia. Jadi cerita-cerita tentang rompak sana sini ni dilebih-lebihkan oleh media. Saya dah 5 tahun dah ulang-alik ke sana, tak ada sekali pun masalah. Saya naik bas sorang-sorang, naik kereta api sorang-sorang, jalan tengah-tengah kota. Kadang-kadang malam hari saya berjalan sorang-sorang. Tak ada masalah pun.
Jadi yalah, kadang-kadang kita nak bagi tahu satu-satu information tu, kita mesti ada backing. Kita mesti tahu. Jangan dengar cakap orang. Dengar cakap orang macam ni, kita pun percaya. Lepas tu kita hebahkan pula. Itulah sedikit sebanyak tentang sedikit pengalaman saya di Indonesia lah. Semoga bermanfaat pada orang-orang yang takut pergi Indonesia. Takut orang ni macam-macam kan. Manusia ni satu dunia sama aja. Perangai orang ni sama. Kadang kita terpengaruh dengan berita yang kita dapat. Itulah kata kita berfikir sebab berita tu kita dapat macam tu. Kita pun ikut. Itulah sikit sebanyak daripada saya. Harap bagi sikit manfaat lah pada saudara-saudara semua. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.